say the Ender Moon goes down, eh? Pedi. Pedi. Budak lari dah. Mantap ingat ada. Oh, masa tu eh, dia sikit. Mission accomplished. Look at him up. Mission failed. Dah scar lah. Sikit lah dia. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Eh ni, meeting dulu. 2 HP je. Mission accomplished. Mari. Okay. Operation is a go.
biasa lah. Kanan. Tak ada. Kanan ada. Kau ada tu? Kau ada satu. Mission accomplished. Nyuruh dalam. Rock and load. Ready? Mission accomplished. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Gas out. Fire in the hole. AL Nero tu. Kenapa aku tak make it tu? Ha? Kenapa aku tak make it tu? Itulah, aku lupa. CS lah. Tunggu lawan tu. Kudu make it tu. CS tak, tak kasi aku make it. Cepat lah ni. A bomb mission failed. Take no prisoners. Oh, stop, stop. Has been planted. Mission failed. Eh, house depan. Headshot. Aku blind berpiri. L. Double kill. Hey. A bomb has been planted. Mission accomplished. Rock and load. Fire in the hole. Gas out. Fire in the hole. Jiru sampai di situ. Gari you. Mission failed. Operation is a go. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole. Fire in the hole.
ini dia. Tank. Tank, tank. Koko kiri. Koko kiri. Hello? God. To depan kiri. Mission accomplished. Team victorious. Hey.